Jump. Pandu! Jump! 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 Jump, Cirebon! Jump! Jump, tiga tahun! Jump! Jump! Jump, Purwakarta! Purwakarta! Karta! Jump! Purwakarta! Jump, Cirebon! Jump! Batu jajar. Batu jajar. Jump. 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 Jump, Pandu. Berapa tahun sudah di Brimob? Jump, 3 tahun. 3 tahun. Makan buah apa? Jump, Brimdo. Sudah kawin belum? Jump, belum. Sudah punya pacar? Jump, sudah. Berapa pacarmu? Jump, 1. Jump. Jump, Pandu. Jump. Jump. Jump, berapa tahun? Jump. Jump. Tanding sama saya. Jump.